تفاحة أبل أفوكادو أوكادو موز فرم كرز تشيري تفاحة كاسترد كاسترد أبل فاكهة التني Dragon fruit. Teen Attipayam. Jackfruit Chakka. Inabon Mundiri. Javafa Pereka. Rambutan Rambutan. Limon Naranga. Manju Manga. Burtukol Orange. Rumman Madalam. Hohun Peach. Kummisra Sabarjilli. Mangosteen Mangosteen. Tutul Alik Raspberry. Ananas Kaidachaka. Shamam Matanga. Babaya Papaya. Farovila Strawberry. Tamrun Indapayam. Kiwi Kiwi. Tutubberry Blueberry. Barkuk Plum. Battir Tannimatan.